أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم khairun nas anfa'uhum lin nas aw kama qala nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di petang yang penuh limpah dan kurnia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala pada petang ini di Malaysia dan di Mesir lebih kurang dalam jam 9 pagi dapat kita meneruskan uh, pembacaan uh, kitab Al-Minah Al-Ilahiyah Fil adab al-Islamiyah uh, kitab karangan Fadilat Al-Sheikh Dr. Uh, Syam Al-Kamil Hamid Musa Al-Syafi'i Al-Azhari salah seorang guru kita di Bumi Al-Azhar Al-Sharif mengarang satu kitab yang berjudul Anugrah-anugrah Tuhan dalam Adab-adab Islam jadi Alhamdulillah sebelum ini pernah kita bacakan dahulu uh, di Mesir daripada bulan uh, Ramadhan. Kita pernah bacakan tahun lepas, bulan Ramadhan tahun lepas. Jadi masuk tahun ini, jadi tak habis lagi. Kemudian uh, kita kembali ke Mesir, baca pula lebih kurang dalam empat kali pertemuan. Jadi, pulang pula ke Malaysia. Jadi Alhamdulillah pada petang yang mulia ini, Uh, dapat kita uh, susun atur dan sambung kembali pembacaan uh, kitab uh, Al-Minah Al-Ilahiyah Fil Adab Islamiyah Anugerah Tuhan dalam adat-adat Islam Maka dalam per, uh, pertemuan kita yang terdahulu telah kita uh, bicarakan mengenai uh, Sebagai seorang Islam kita mempunyai beberapa perkara Yang perlu kita belajar beberapa bidang ilmu yang wajib kita belajar. Yang pertama tak lain tak bukan adalah kita wajib belajar akan ilmu akidah. Ilmu akidah menjadi ilmu teras kepada seluruh muslimin dan juga muslimat. Apabila bergelar saja Islam, ilmu akidah mesti dipasakkan di dalam hati supaya kita mengenal Allah, supaya kita mengenal Tuhan yang menciptakan kita supaya kita mengenal apa yang dikatakan sebagai ilahiyat perkara-perkara yang bersifat ketuhanan. Kemudian dalam ilmu tauhid kita akan belajar an-nubuwah tentang kerasulan. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga 25 nabi yang lain dan nabi-nabi dan rasul-rasul yang telah diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala harus kita mengetahui akan sifat dan juga sifat wajib bagi mereka dan sifat mustahil bagi mereka dan juga khudwah hasanah kita dalam kehidupan ini mengikut jalur para anbiya wal mursalin yang telah diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana di dalam perjalanan kehidupan kita ini tidak ada satu jalan yang boleh menyampaikan kita kepada Allah melainkan jalan Nabi Muhammad SAW dan juga para anbiya alaihi wasallam maka di dalam ilmu al tauhid kita belajar akan perkara-perkara yang berkaitan dengan an-nubuwat maka menjadikan keyakinan kita terhadap siapakah yang perlu kita ikut dan bagaimanakah jalan yang perlu kita tempuhi di di alam yang fana ini. Maka bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam para ulama menyatakan bahawasanya ashalut tariq jalan yang paling mudah ila Allah azza wajalla adalah dengan jalan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam maka dalam ilmu tauhid juga kita belajar akan uh, as-sam'iyat uh, juzuk yang terakhir qismu salis uh, iaitu bahagian yang terakhir iaitu bahagian yang menceritakan mengenai perkara yang kita tidak boleh lihat dengan mata kepala kita yang tidak boleh disentuh dengan pacar indera kita uh, yang mana ia bersifat al-'alamul ghaib benda yang ghaib tidak nampak kan minal ghaibiyat kan syurga kan neraka pahala dosa malaikat jin semuanya akan diceritakan di dalam apa nama bahagian as ayat perkara-perkara yang yang tidak boleh kita kita lihat dan sentuh maka perkara tersebut merujuk kepada keimanan akidah kita maka kita sebagai orang yang muslim kena belajar ilmu aqidah. Itu ilmu yang pertama yang wajib. Ilmu ini wajib dipelajari sehingga akhir hayat kita. Sebab tu kalau kita berada di Malaysia ini, mana-mana masjid, mana-mana surau, mana-mana pusat pengajian yang berdekatan dengan kita yang ada pengajian kitab-kitab tauhid, bakurah amani dan juga sebagainya. kitab-kitab tauhid yang dikarang oleh ulama-ulama apa nama manusia antara atau kitab-kitab tauhid yang dikarang oleh ulama-ulama Arab, kharidah bahiyah, aqidatul awam dan juga sebagainya maka kita jadikan sebagai satu pengajian yang kita ikuti sehingga akhir hayat kita. Karena apa? Kita berada di dunia ini yang penuh dengan fitnah. Sehinggakan fitnah itu masuk di dalam rumah kita. Sehinggakan fitnah itu duduk di dalam diri kita. Ha, jangan sampai kita masih meragui di mana Allah persoalan di mana Allah? Aina Allah? Ha, maka jawapnya, dalam Al-Mu'aqidah. Ha, bagaimana kita nak tahu bahawasanya susuk tubuh Nabi SAW yang mulia? Maka jawapnya dalam Al-Mu'aqidah. Ha, bagaimana kita nak tahu perjalanan kehidupan kita sebagai seorang manusia yang akan berhenti di mana? Kemudian akan dibangkitkan kembali di mana? Kemudian akan meneruskan perjalanan di mana? Kemudian akan ke destinasi yang terakhir sama ada syurga ataupun neraka maka ilmu tauhid menjadi apa nama uh, penimbang kepada kita untuk kita dapat uh, tangkis akan akal-akal daripada perkara-perkara yang akan merosakkan akidah kita. berbanyak manusia yang akal dia apa nama cerdik, intelektual, pandai tapi bila tidak belajar ilmu akidah yang sahih maka dia mengikuti jalan yang yang tidak benar. Jadi ilmu aqidah ini ilmu yang pertama yang perlu kita belajar sehingga akhir hayat kita. Kemudian ilmu yang kedua adalah ilmu fiqah ataupun sebutkan ilmu syariah. Ilmu yang mana nak mengajar kita untuk membuat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak ibadat yang kita kena buat kan ibadat apa nama taharah bersuci ibadat sembahyang ibadat apa nama berpuasa ibadat apa nama zikir ibadat sedekah ibadat zakat ibadat haji dan juga umrah dan termasuk dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan dunia ini maka dia berkait dengan hukum hakam maka itu adalah ilmu fiqah termasuk perkara jual beli kita bagi seorang peniaga yang mana dia nak jadi peniaga dia kena hadam akan perma hukum hakam berniaga iaitu dalam bahagian fiqhul muamalat. Maksudnya dia kena tahu hukum jadi seorang peniaga, timbangan bagaimana. Ha, jadi kerana apa bimbang sekiranya dia masuk dalam alam perniagaan, dia tidak belajar selok belok akan ilmu uh, penegaan perniagaan, maka dia menjadi orang yang tidak menjadikan perniagaan itu adalah satu jalan sunnah Nabi SAW dan satu jalan yang mendapat rezeki yang, yang baik. Boleh jadi, jadikan dia jadikan perniagaan tersebut satu jalan daripada jalan-jalan yang haram untuk mendapat sumber pendapatan yang haram na'uzubillah min zalik maka ilmu syariah ilmu fiqh kena belajar dalam ilmu fiqh juga ada pengajian yang disebutkan sebagai fiqhul jinayat perkara-perkara yang mengenai jenayah hukum hakam pentadbir ataupun pemimpin ataupun kerajaan ada golongan-golongan yang tertentu yang diberikan apa nama uh, yang diberikan mandat uh, untuk memahami akan fiqh apa nama jinayat kerana di dunia ini perlu di, di apa nama diadili dengan sistem sistem Islam mahkamah mahkamah syariah yang ada perlu memahami akan sistem perundangan Islam nah, kesilapan orang yang mencuri apakah balasannya kesilapan orang yang uh, melakukan zina apakah apa nama pembalasan dan juga Ha, perkara yang perlu dilakukan kepada si penzina tersebut maka berada di dalam di dalam fiqhul al-jinayat. Jadi semua perkara tersebut dan setiap orang muslim sampai bila-bila pun kena belajar fiqhul munakahat iaitu fiqh mengenai ha, perkahwinan kan. Ha, orang yang bujang dia kena belajar sebab dia nak kahwin. Orang yang dah kahwin kena belajar kalau-kalau bimbang kita dalam perkahwinan ini tidak mengetahui selok belok di dalam dalam perkahwinan kita terjerumus dalam perkara yang yang tidak baik. Ha, bagaimana jadi seorang suami yang elok, seorang suami yang baik, bagaimana jadi seorang isteri yang baik, bagaimana nak menjadikan anak-anak yang solehah. Maka perbahasan di dalam uh, al-munakahat maka itu adalah satu perkara yang yang sangat penting. Jadi, itu ilmu syariah yang kita kena belajar. Sebab, hari-hari kita akan menjalani kehidupan dengan hukum hakam. Nah, kiri, kanan, depan, belakang. Semua hukum hakam. Nah, kita bergerak dengan jari jemari kita hukum hakam. Nah, kita nak makan makanan dan minuman dengan hukum hakam. Maka, ilmu fiqh kena belajar. Jadi, kalaulah dekat dengan kita ada masjid, ada surau, ada pusat pengajian yang mengajarkan ilmu fiqh maka jadikan eh, ilmu tersebut ataupun tempat pengajian itu eh, tempat yang sering kita kunjungi dan kita juga memegang kitab kan mendengar eh, syarahan daripada guru kita supaya kita faham akan ilmu fiqh kemudian ilmu yang terakhir eh, yang ilmu yang ketiga yang wajib kita pelajari di dalam eh, di dalam diri kita sebagai seorang muslim dan juga muslimah adalah ilmu akhlak ataupun sebagai ilmu tasawuf ilmu yang nak mendekati azza Wajalla. maka di dalam ilmu ini termasuk juga adab-adab yang diajarkan oleh nabi SAW termasuk di dalam ilmu at-tasawuf jadi pengajian kita secara umumnya daripada kita al-minah al-ilahiyah fil adab al-islamiyah ini adalah ya, cebisan ataupun cetusan daripada ilmu tasawuf, ilmu yang membincangkan mengenai akhlak, ilmu yang membincangkan mengenai adab, ilmu yang membincangkan bagaimana kita jadi insan yang sempurna yang mengikut akan seluruh ajaran baginda Nabi sallallahu alaihi wa wasallam. Tuan-tuan dan hadirin yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pada petang ini kita masuk kepada adab-adab Duduk di jalanan. Kita akan bacakan satu persatu daripada kitab ini. Kita menggunakan kitab terjemahan. Ha, jadi tuan-tuan uh, dan puan-puan yang yang nak ikut pengajian ini uh, pastikan uh, dapat beli uh, buku ini uh, daripada kedai uh, Ruak Jawi yang ada linknya di situ. Kemudian uh, kita boleh sama-sama uh, melihat kitab dan juga apa nama mencatat apa yang yang kita kongsikan insya-Allah. Ada adab duduk di jalanan. Kata guru kita Fadilat Al-Sheikh Dr. Hisham Al-Kamil Islam menggalakkan untuk menyebarkan kelebihan ataupun kebaikan antara manusia pada setiap waktu dan setiap tempat. Ha. Fi kulli zamanin wa fi kulli makanin. Kalau kita duduk di mana-mana pun, kita nak jadi orang yang sentiasa menyebarkan kebaikan. Setiap masa, setiap masa, tidak kira waktu, kita celik-celik pagi saja nak buat baik. Nah, sebelum tidur nak buat baik. Setiap masa kita nak buat baik. Jumpa orang kita nak buat baik. Apa yang kita cakap semua perkara yang baik. Apa yang kita lakukan dengan tangan kita perkara yang baik. Apa yang kita gunakan dengan kaki kita perkara yang baik ha, telinga kita mendengar perkara yang baik mata kita melihat perkara yang baik ha, mulut kita bercakap perkara-perkara yang mendatangkan kebaikan dan kita nak berikan sebarkan kelebihan kebaikan tak kira tempat ha, duduk di mana saja kita nak jadi orang yang melakukan kebaikan di mana saja di rumah nak jadi orang yang baik Duduk di masjid nak jadi orang yang baik. Sehinggakan kita duduk di jalanan ataupun di tepi jalan pun kita nak jadi orang yang baik. Jadi, bab kita pada petang ini adalah kita nak jadi orang yang baik apabila kita terpaksa duduk di tepi jalan. Ada hadis yang akan kita akan bacakan yang menunjukkan bahawa Nabi SAW mengajarkan kita adab-adab apabila kita berada di, di tepi jalan. Sebab apa kita sebut Guru kita sebut kita tepi jalan ini Sebab perkara ini benda yang basic Yang semua orang akan lalui Ada masa kita akan apa nama Duduk berjumpa dengan kawan kita di tepi jalan Ada masa kita lepak tepi jalan kan? Ada masa kita apa nama Duduk di luar Banyak daripada kita duduk di rumah Maka di luar itu kebanyakan kita duduk di tepi jalan ha, Maka ada adab yang perlu kita pelajari di situ kan? tak kira lelaki tak kira perempuan tapi kebanyakannya terutamanya lebih kepada lelaki kerana yang banyak keluar yang banyak uh, duduk di di luar ini adalah lelaki tapi zaman kita sekarang ini uh, zaman kita sekarang ni hebat lelaki pun banyak duduk luar orang perempuan pun banyak dulu Nah, uh, namun kita sekarang ni mungkinlah uh, kita banyak duduk di rumah kerana kita berada di zaman ataupun di apa nama di masa pandemik COVID-19 atau COVID-19 ini maka kita mengikut perintah kerajaan banyak di kalangan kita yang duduk kekal di rumah ha. namun hukum ini juga terjalan seperti biasa ada kita keluar ada kita berjumpa ada kita uh, membeli makanan di tepi jalan nah maka hukum ini masih diguna pakai bila-bila masa saja pun diguna pakai apakah adab-adab apabila kita berada di tepian jalan maka Nabi SAW tunjukkan adab-adab tersebut kepada kita kemudian guru kita sebut oleh itu Rasulullah SAW menitikkan hal, ehwal dan adab-adab jalanan ha, maka disebabkan ha, kita ni banyak duduk tepi jalan ataupun ha, banyak perkara yang kita buat di tepi jalan maka ada adab-adab yang mana Nabi SAW sendiri menitik beratkan hal ini Maka baginda Nabi SAW menyatakan membuang kotoran daripadanya, yakni daripada jalan, merupakan iman dan menyifatkan sesiapa yang mengangkat kotoran di jalanan dengan sifat iman kerana ia telah berkhidmat kepada manusia. Jadi baginda Nabi SAW memasukkan, membuang benda yang menyakiti ataupun kotoran yang ada di pertengahan jalan. Kemudian tok buang ke tepi Ha, antara sifat keimanan antara sifat iman seseorang tersebut nabak kata sempurnanya iman seseorang tersebut antaranya adalah apabila melihat ha, sesuatu benda yang mengganggu manusia lain di jalan dan jalan itu adalah laluan manusia penggunaan manusia maka kita ambil benda tersebut letak tepi memudahkan manusia jalan ini adalah tanda eh, bertambahnya iman Ataupun berimannya seseorang itu sampai ke tahap tersebut Apa maksud iman? Nah, iman kita tahu Maksud iman adalah At-tasdiqu bil jinan Wal qawlu bil lisan Wal amalu bil jawarah Wal arkan Kan? Nah, ini menurut pandangan ahli sunnah wal jamaah. Apa maksudnya? Iaitu membenarkan dengan dengan hati. Bercakap, apa nama dengan dengan bertutur dengan dengan lisan kemudian beramal dengan dengan apa nama tulang berdulang kita ataupun anggota badan kita maka itu adalah iman nah kata al-imam ya nah, Sufyan ibn Uyainah al-iman Qawlun wa amalun yazidu wa yanqus nah. iman ni perkataan dan juga amalan nah. yang mana ada dia bertambah ada tekoh dia berkurang nah. kata pula al imam abu hasan al ashari kan an al iman yazidu bi ta'ah wa bil ma'siyah nah. sesungguhnya iman itu bertambah dengan ketaatan dan berkurang dengan kemaksiatan. Nah, tuan-tuan dan hadirin yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Makanya iman ini sifatnya dia bertambah dan berkurang. Ini iman manusia. Iman para anbiya alaihi wassalatu wassalam adalah yazid wala yang Yazid wala yang Iman para anbiya bertambah dan tidak pernah berkurang. Sentiasa bertambah, bertambah, bertambah. Ini iman para anbiya. Imanul malaikah la yazid wa yanqus. Iman para malaikat tidak bertambah dan tidak berkurang sebab mereka diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pembantu kepada Allah Subhanahu wa taala, petugas-petugas kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala suruh A mereka akan lakukan A. Allah Subhanahu wa taala suruh B mereka akan melakukan B. Allah Subhanahu wa taala suruh C mereka akan melakukan C kerana ketaatan mereka adalah setara. Ha, seperti mana yang diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Ini iman para malaikat. La yazid wa la yanqus tidak bertambah dan tidak berkurang. Adapun imanul insan, iman manusia ini yazidu wa yanqus. Bertambah dan berkurang. Maka membuang kotoran ataupun membuang perkara-perkara yang menyakitkan manusia, manusia di jalanan salah satu daripada yazidul iman iaitu menambah keimanan kerana apa ianya adalah perkara yang taah kan yazidut taah tandanya adalah yazidul iman kan kita menambahkan perkara-perkara yang taat melakukan banyak perkara-perkara yang taat maka menambahkan keimanan kita kan jadi kata guru kita mengangkat kotoran di jalan dengan sifat iman kerana dia telah berkhidmat kepada manusia berkhidmat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu perkara yang sangat besar tak kira apa saja benda yang kita buat dengan niat khidmat kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ia adalah perkara yang sangat besar nah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam khairun nas anfa'uhum nas nah, sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberikan manfaat kepada manusia yang lain. Ini yang sebaik-baik manusia. Nah, tak lain tak bukan nabi kita adalah khairul nas, bahkan apa nama khairul khalq, sebaik-baik ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana nabi SAW sendiri memberi manfaat kepada seluruh al-kaun, seluruh ciptaan dan juga seluruh apa sahaja yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. nabi SAW rahmatan lil alamin. Maka kita umat Nabi SAW ikut cara Nabi. Ikut jalan baginda Nabi SAW. Dan juga kata Nabi Khairun Nas Anfa'hum Nin ha, Sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada manusia yang lain. Maka kita jadikan diri kita itu Nafi'un Lin Ha, jadi nafi'un linnas orang yang memberi manfaat kepada orang lain. Maka antara perkara yang kita boleh lakukan untuk memberi manfaat kepada orang lain adalah apabila kita melihat ada benda-benda di tepi jalan, ranting kayu jatuh di tepi jalan, ha, ada besi di tepi jalan, anak kucing, kucing mati di tengah jalan, ha, ada binatang bewak dan juga sebagainya, biawak dan juga sebagainya ha, di tengah-tengah jalan, kita berhenti di tepi jalan, kemudian kita ambil apa nama? benda-benda sebut letak di tepi jalan ataupun apa nama buang ke ke hutan maka menjadikan jalan itu bersih mudah dilalui Haan, ada lopak-lopak kan ada orang yang pemurah hati Haan, dia sanggup pi beli simen di kedai hardware pi ke sana kemudian beli simen bancuh simen tepi jalan dia tutup dengan lopak-lopak yang kecil tersebut kadang-kadang lopak tu kecil ya, besar ni ya. tapi kalau masuk tayar Allahuakbar boleh terpelanting kalau motosikal ha, kalau lopak yang besar kalau masuk apa nama, tayar kereta kan, rasa berdezuk jantung, kalau orang yang pernah bawa kereta ha, kalau apa nama ter, uh, termasuk tayar di dalam lubang, lopak yang ada di jalan, kalaulah kita, kan, orang yang memahami akan hadis Nabi SAW maka kita ambil simen, kemudian kita bubuh dekat situ. Memang perbuatan itu perbuatan yang agak rumit. Tapi ianya memberi kesan yang sangat besar. Nah, sekiranya kita ada waktu, sekiranya kita ada masa, sekiranya kita ada kemampuan maka kalau boleh kita lakukan ahlan wa sahlan selamat kita lakukan perkara tersebut kerana perkara tersebut adalah sunnah besar bagi Nabi SAW Kemudian kata guru kita mengambil hadis daripada عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: الايمان بضع وسبعون شعبه اعلاها لا اله الا الله وادناها اماطه الاذى عن الطريق والحياء شعبه من الايمان. Rasulullah SAW bersabda hadis diriwayatkan daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu daripada sahih Imam Al-Bukhari. Yang bermaksud terdapat 70 cabang iman yang tertingginya adalah tiada tuhan melainkan Allah. Ini iman yang paling tinggi, a'la darajah. Iman yang paling tinggi adalah kita memasukkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah duduk dalam hati kita syahadatain dua syahadah yang kita mengucap tersebut asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah duduk dalam hati kita nah kalimah la ilaha illallah menjadi zikir di bibir kita kalimah la ilaha illallah menjadi uh, denyutan jantung kita menjadi laju kuat kerana apa terikatnya hati kita dengan Allah subhanahu wa taala dan apabila membacakan kalimah la ilaha illallah kita menghadirkan bahawasanya tidak ada tuhan yang layak disembah melainkan Allah Subhanahu taala ini adalah keimanan yang paling tinggi. Dan ini adalah keimanan yang pa paling tinggi. Bahkan untuk mengesahkan seseorang itu daripada dia bukan orang yang beriman kepada orang yang beriman maka dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dia telah menjadi orang yang beriman yaitu dia telah memasuki agama Islam dengan dia mengucapkan kalimah syahadah maka kalimah ini adalah a'la darajah yaitu kedudukan yang yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala kemudian kata Nabi SAW Manakala terendahnya adalah membuang kotoran di jalanan. Wa adnaha imatatul adza 'an tariq. Jadi yang paling rendah, yang paling tinggi adalah dengan kalimah la ilaha illallah, yang paling rendah nah habaq kata kalau buang apa nama sampah, buang kayu-kayu, buang batu-batu yang mengganggu di jalan, 'an tariq kata Nabi SAW alaihi wasallam iaitu jalan yang orang lalu. Ha maka ia juga disebutkan sebagai salah satu daripada bid'un kan eh uh, syu min syu'abil iman iaitu salah satu cabang daripada cabang-cabang keimanan. Uh, jadi kalaulah kita apa nama melihat uh, sampah ataupun batu-batuan di tepi jalan maka kalau kita buang itu adalah menandakan keimanan kita itu sangat hebat. Nah, pada hari ini kita lihat berapa ramai orang yang lalu di laluan jalan tapi bila lihat kotoran apabila lihat binatang di tepi jalan kan kalau kita pi kat belah uh, kalau ki, saya duduk belah di baling sana tu kan balik-baling kadang-kadang uh, ada apa nama najis-najis uh, lembu dan juga sebagainya di tengah jalan kan nampak benda tu macam Allahuakbar nak buat susah tapi kalau kita buat itu Allahu Akbar itu adalah perkara yang sangat sangat besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian disebutkan juga wal haya'u syu'batun minal iman dan malu itu juga sebahagian daripada iman. Ha, jadi malu ini tajuk lain. Nah ha, cuma uh, di diambil akan akan hadis ini dimasukkan ke dalam uh, ke dalam apa nama tajuk ini kerana nak mengambil wa adnaha imatatul adza anit tariq ana syahid tersebut ana ambil syahid tersebut adapun perbahasan mengenai al haya iaitu malu sifat malu adalah ha, sebahagian daripada iman ya seperti mana disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kalaulah manusia ini semuanya bersifat dengan sifat malu adanya sifat haya maka insyaallah dunia kita ini penuh dengan ketentraman. Jadi, masalah kita pada zaman sekarang ni, ramainya orang kurang bersifat malu. Nah, malu ni, dia ada tempat dah. Ada tempat yang boleh malu, ada tempat yang tidak boleh malu. Nah, kalau belajar, tak boleh malu. Nah, kalau nak apa nama, nak memahami Islam, tidak boleh malu. Nah, untuk menyebarkan dakwah, tidak boleh malu. Nah, untuk perkara-perkara kebaikan, tidak boleh malu. Nah, nak bertanya soalan, tidak boleh malu. Haa. Nah, perkara pekak kebaikan jangan malu. Tapi kalau perkara keburukan maka kitalah orang yang paling malu sekali. Nah. Nak buka baju depan orang ramai. Eh malu. Dalam rumah kita nak buka baju ada adik-adik ipar kita, orang yang bukan mahram kita dan juga sebagainya. Oh malu. Nah, ada sifat malu. Nah. Nak makan berdiri, eh malu. Anak-anak tengok. Nah, nak minum berdiri malu. Ada sifat malu. Bila ada sifat malu dia menangkis akan perkara-perkara yang buruk untuk kita lakukan. Apatah lagi kalau kita nak buat perkara jenayah, ha? tak malukah kita dengan Allah Subhanahu Taala yang memberikan rezeki yang banyak kepada kita sampai pada hari ini kita masih lagi nak melakukan maksiat kepada Allah. Allah ha? Taala berikan nikmat kepada kita yang sangat banyak. Ha? tapi tak malukah kita yang mana kita makan dengan rezeki yang Allah Taala berikan sampai hari ini ada lagi orang yang meninggalkan sembahyang lima waktu. Ada orang yang tidak malu ber, apa nama, Tidak puasa di bulan Ramadan Ada orang yang tidak malu Tidak menunaikan zakat Bahkan tak ambil endah tentang zakat Dan ada juga orang yang tidak malu Langsung dia duit banyak Ada kemampuan Tak pernah terniat untuk daftarkan diri dia Untuk nak menunaikan haji Dan juga umrah yang wajib ha. Maka banyak perkara yang kalau kita ini malu maka mendatangkan kebaikan kepada kepada kita. Itu secara ringkas mengenai Al-Hayau minal iman Kemudian guru kita sebut Maka sesiapa yang mahu duduk di jalanan nah, Hadis ini merupakan hadis yang perlu diambil perhatian yang merangkumi tutur bicara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ringkas lagi padat yang mengajarkan kita adab-adabnya. Nah, jadi dalam satu hadis yang akan kita bacakan nanti adalah hadis yang berkaitan adab-adab kita duduk di jalanan. Ataupun adab-adab kita duduk tepi jalan Sebab kita sebut tepi jalan Tak ada orang duduk tengah jalan ha, Duduk tengah jalan Mai apa nama lori ke Mai kereta langgang habis cerita Kita ha, Tersebut duduk tepi jalan ha. Kerana apa? Kerana kita apa nama Selalu apa duduk di tepi jalan Dan juga bersembang di tepi jalan Hadis yang disebutkan yang diambil daripada صحيح البخاري عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إياكم والجلوس في الطرقات إياكم والجلوس في الطرقات Kata النبي صلى الله عليه وسلم hatilah kalian بوسبادalah kalian Jauhilah kalian apabila duduk di tepi jalan. Dan nah. Faqalu maka kata para sahabat ya Rasulullah malana fi majalisina buddun natahadasu fiha. Wahai Rasulullah kami tak dapat mengelak daripada duduk di jalanan. Dan nah. kata Nabi kata para sahabat ya Rasulullah bagaimana pula kalau kami tak ada tak boleh nak elak nak kena duduk juga tepi jalan. Maksudnya Nabi SAW mengeluarkan perkataan Iyakum Maksudnya Kita tu kena berhati-hati ya, Duduk di di jalanan Seolah-olah Nabi SAW nak bagi inzar Kalau boleh Janganlah duduk tepi jalan Ini faham ha, Para sahabat faham akan Apa yang Nabi SAW nak sampaikan Sebab tu soalan daripada para, para sahabat Ya Rasulullah Malana fi majalisina buddun natahaddatsu fiha kan apalah bagi kami ya Rasulullah kalau kami nak duduk sebab kami ni nak bersembang dah tak ada tempat lain dah kan tak ada tempat lain dah mungkin rumah dia kecil mungkin uh, apa nama kita ni duduk di taman-taman kan -taman. kalau kita duduk di taman seolah-olah orang Arab kan? duduk di kemah-kemah mereka ataupun di rumah-rumah mereka yang tidak ada tempat yang mereka boleh macam kita lah ni hebatlah nah macam kita lah ni hebat Ha, rumah besar, ruang tamu besar. Hello kawan, mai rumah, mai sembang di rumah. Ha duduk di rumah. Kan, ha, kerana apa? Mai kita jamu teh, jamu ayak, jamu, cucuk pisang dan juga sebagainya. Jamu apa nama? Uh, jagung rebus dan juga sebagainya, kan? Tapi bagaimana pula dengan kami ya Rasulullah? Kan, ha, kami tak tempat lain dah, tepi jalan dah. Nak sembang, nak cerita apa-apa. Kan? -apa. Ha, Maka kata Nabi SAW, Faqala Rasulullah SAW, Faiza abaitum illa al-majlisa fa'a'tu at-tariqa haqqah. Ha, apa kata Nabi? Maka Rasulullah SAW kata, Jika kalian tidak dapat mengelak, Melainkan kena duduk juga, Maka berikanlah hak-haknya, Iaitu hak-hak pada jalan. Ha, jadi Nabi SAW kata, Kalau tak boleh nak elak juga, Ha, maka kena beri hak kepada kepada jalan ha, Sebab tu dia ada rangkaian Di antara Nabi SAW kata Berhati-hati duduk tepi jalan Kemudian para sahabat kata Kami tak ada tempat nak kena duduk juga tepi jalan Kemudian Nabi kata Kalau kena juga duduk tepi jalan Jagalah hak-hak ha, kepada jalan Berikan ataupun bahasa kita mudah Maka beradablah kita Ketika mana kita berada di, di tepian jalan Ha jadi kalau orang yang kena duduk tepi jalan juga ataupun kita katakan kita terserempak kawan kita di tepi jalan. Kita keluar daripada rumah, beli barang, kemudian ingat nak balik. Tiba-tiba terserempak dengan kawan di tepi jalan. Duduk sembang sat tepi jalan. Sat tak lah sembang-sembang tengok-tengok, ai dekat sejam sembang. Maka tengah-tengah nak -tengah sembang itu kita berada di tepi jalan, maka kena beri hak kepada kepada jalan. Kemudian Nabi SAW mengatakan eh, para sahabat tanya kepada Nabi SAW faqalu wa ma haqqu at-tariq ya Rasulullah dan apakah hak eh, jalan wahai Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW mengatakan qala Rasulullah SAW alaihi wasallam ghaddul basari wa kafful adza wa raddus salami wal amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkari. ada berapa perkara? Ada satu, dua, tiga, empat, lima perkara. Kata Nabi SAW. Ha, kata Nabi SAW. Apakah, apabila ditanya, apakah hak-hak akan jalan tersebut? Maka kata Nabi SAW. Tundukkan pandangan. buangkan kotoran. Ha, Kaful azza ada perbahasan tapi diterjemah sini buangkan kotoran. Ha. Ya. Atau menahan daripada melakukan perkara yang menyakiti. Ya. Menahan daripada melakukan perkara yang menyakiti orang lain. Menjawab salam, radus salam, menyeru kepada kebaikan. Maksudnya kena buat baik. Amru bil ma'ruf wa ya. nahyu 'anil munkar. Kalau ada kemungkaran kena kena cegah. Maka kita lihat Perkara yang pertama Nabi SAW kata Adab duduk di tepi jalan adalah Ghadul Basar Apa maksud Ghadul Basar ini? Menundukkan pandangan Ataupun menjaga pandangan nah, Bahasa yang lebih tepat untuk kita faham Menjaga pandangan kita Tak payahlah kita duduk tepi jalan Memang mata kita ini akan Ke kiri dan ke kanan Namun apabila kita faham bahawa kita ni Duduk di tepi jalan Maka kena menundukkan pandangan ataupun jaga pandangan. Kan? Ha. Pasal apa? Pandangan ini akan membawa perkara yang tidak baik. Ha. banyak perkara yang datang daripada mata kemudian turun ke hati. Perkara yang baik pun daripada mata dia akan turun ke hati jadi baik. Sebagai contoh kita tengok Al-Quran. Kan? Ha. Tak baca, tengok ayat Al-Quran. Tengok ayat Al-Quran pun dikira sebagai pahala oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tengok Kaabah. Tengok Kaabah. Ha. antara perkara-perkara yang kita lihat diberikan pahala, ganjaran pahala oleh Allah Subhanahu taala hanya mujarrad bin nazar. Ha. semata-mata dengan melihat saja. Kan, ha. iaitu kita tengok Kaabah dapat pahala. Tengok Al-Quran dapat pahala. Tengok ibu dan ayah kita dapat pahala dan tengok apa nama guru-guru kita ataupun para alim ulama dapat pahala. Dan ha, empat perkara yang bila kita tengok saja dapat pahala. Belum lagi kita baca, belum lagi kita uh, apa nama mengambil faedah daripadanya. Nah, ha, hanya mujarad semata-mata tengok dah dapat pahala. Jadi dengan mata dia akan turun ke hati. Nah, ha, tengok Kaabah Allah subhanahuwataala sayunya. Naa ha, rasa hati. Sebab tu orang yang yang apabila dia melihat Kaabah mata dia boleh menitis. Kenapa? Hatinya tersentuh dan ha, tengok Kak Abah hati tersentuh maka dia dia menangis. Ha kemudian tengok ibu bapa hatinya tersentuh. Ya Allah apa lagi benda yang aku tidak buat kepada ibu dan ayahku. Ha suka tengok mak ayah hati tersentuh. Nah ha, nampak ha, raut muka mereka apa yang mereka nak apa yang mereka tak mau apa yang keperluan kepada mereka, apa yang kehendak mereka yang perlu kita tunaikan. Tengok mereka kita akan dapat Ha, satu perkara yang akan menyentuh hati kita. Nah, ha, maka ia mendatangkan kebaikan. Belum lagi kita melakukan tindakan, baru melihat. Nah, ha, tengok Al-Quran. Ah, ha, tengok Al-Quran. Maka kita tersentuh hati kita. lam Lama tak buka Al-Quran, tengok saja Allah akbar rasa rasa malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita makan dengan rezeki Allah, kita duduk di atas muka bumi Allah. Nah, kita pakai pakaian dengan yang dia anugerahkan rezeki daripada Allah kan ha. tiba-tiba kan kalamullah jarang sangat kita baca al-Quran jarang sangat kita buka bila kita terbuka Allahu akbar tersentuh dalam dalam hati kita nah ha. tengok saja dapat pahala kemudian yang, yang keempat tengok ulama dapat pahala tengok orang alim dapat pahala kerana apa kerana kita melihat orang yang membawa risalah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang menjadi wasilah kepada kita memahami Islam. Dan orang yang menjadikan diri kita ini dan orang yang sentiasa menasihati kita ke jalan kebenaran. Dan apatah lagi selepas kita tengok dia, kita dengar pula ucapan-ucapannya, maka ia menambahkan kebaikan dan juga pahala dan juga kebajikan kepada kepada kita. Jadi itu tengok benda yang baik. Tengok benda yang baik boleh menurun ke hati. Begitu juga tengok benda yang tidak elok. Tengok benda yang tidak elok juga turun ke hati. Nah, juga turun ke hati. Tengok wanita-wanita cantik di tepi jalan. Nah, duk lalu lalang kita pun eh kiri kanan kiri kanan. Nah, turun ke hati. Apa yang akan berlaku pada hati? Gelap hati. Apa yang berlaku pada hati? Dia akan naik nafsu dengan syahwat. Apa yang akan berlaku apabila nak nafsu dan syahwat dia nak ligan nak ambil nombor telefon Bila dapat nombor telefon apa yang dia akan buat dia akan call dia akan mesej. kemudian dia akan apa nama bercintan cintun dengan dengan cara yang tidak syar'i memang tak syar'i pun kemudian ajak keluar kemudian dia nak buat benda-benda yang lebih daripada tu lagi bukan hanya tengok lepas tengok tu dia akan memberi kesan kepada kepada hati untuk melakukan kejahatan. Ha kita tengok perkara-perkara yang tidak baik kan. Ha, terlekat dekat hati kita ter, terlekat dekat kepala kita. Ha, maka boleh jadi kita pula melakukan perkara yang tidak baik tersebut. Ha. Maka daripada mata akan menurun menurun ke hati. Sama ada perkara yang baik ataupun perkara yang buruk. Maka kalau orang yang banyak tengok perkara yang baik, maka hati dia semakin hari semakin putih. Semakin hari semakin Semakin hebat akan apa nama uh, pendampingan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana matanya hanya dipelihara untuk melihat perkara-perkara yang baik. Tapi kalau duduk tepi jalan kata Nabi sallallahu raddul basar. Jaga pandangan. Raddul basar. Ha, maksudnya jaga pandangan. Kemudian kata para alim ulama pasal apa kita kena jaga pandangan? Bahkan uh, lebih utama lagi pandangan kepada wanita-wanita yang berada di tepi jalan yang melalui jalan tersebut kan li'annahu sabilun Ilal fitnah wa ya'udu dararuhu ila nazir sebab apa sebab jalan itu perkara sebut melihat tersebut an-nazar tersebut adalah kan, membawa kepada fitnah dan mudaratnya itu kepada orang yang melihat nah. Peringkat pertama, mundoratnya kepada orang yang melihat. Peringkat kedua, mundoratnya kepada orang yang yang dilihat tersebut. Nah. Maka, para ulama mengatakan, An-Nazrah sahmun masmumun min siha min iblis. Pandangan ini adalah satu panah daripada panahan-panahan iblis. Nah, jadi, kalau kita tak jaga apa nama pandangan kita, maka iblis telah ha, mempengaruhi kita memandang perkara-perkara yang tak elok. Ha, memandang perkara-perkara yang tidak elok. Maka duduk tepi jalan, kalau niat kita nak mandang perkara yang tidak elok, maka itu akan menghitamkan hati kita. Tuan-tuan ha, dan hadirin yang dikasihi oleh Allah SWT sekalian, hati kita ini Allah SWT dah jadikan ianya hati yang bersih. Saat kita dilahirkan, tidak ada seorang pun manusia yang lahir dengan keadaan hatinya gelap. Tak ada. Seorang manusia tidak ada yang lahir dalam keadaan dia telah di apa nama digelapkan hatinya tidak ada. Tapi apabila dia membesar, kan, ibu dan ayahnya mencorakkannya. Kemudian dia boleh berdikari sendiri. Ha, dia dah tahu nak bezakan yang mana baik, yang mana buruk. Maka dialah yang menentukan hendak memutihkan hatinya ataupun menghitamkan hatinya. Maka kalaulah kita sentiasa apa nama dud banyak duduk di tepi jalan kemudian melihat perkara-perkara yang tak elok seolah-olah kita yang memilih untuk menghitamkan menghitamkan hati kita kemudian kata nabi sallallahu alaihi wasallam wa kafful adza nah wa kafful adza iaitu menahan diri daripada melakukan perkara yang tidak baik ada yang dicimahkan... membuang kotoran kan ha. iaitu kaful adza kata ulama aammu aamun min ghaddul basar iaitu dia lebih umum daripada jaga pandangan jaga pandangan itu khusus mata ghaddul basar apa nama kaful adza ini lagi luas apa sahaja perkara yang uh, menyakitkan orang lain Jangan kita buat Jangan kita buat Haan. Kata ulama Bi ayyit tariqah Min turuqil Aziyah Haan. Daripada mana-mana Jalan, daripada jalan-jalan Yang membawa kepada Kesakitan Haan. Sama ada kesakitan diri kita atau Kesakitan orang lain Jangan dilakukan Haan. Sebagai contoh kacau orang Haan. Orang lalu kita pun piwit ganggu nah buat bising ataupun kita dok main apa nama uh, uh, main gitar tepi jalan ada orang yang tak suka nah bukan semua orang suka orang hak suka tu pergi kat lah. tapi orang yang tak suka nah apa ni bising tepi jalan ni sampai ke maghrib dan juga sebagainya nah, ada orang suka cakap telefon tepi jalan nah, bahkan dia membahayakan diri dia membahayakan orang lain dia cakap telefon tepi jalan tak tahu jalan nak pergi ke belah kiri dan ke belah kanan ha, lah kali kereta main duk hon-hon tak dengar sebab dia cakap telefon berlaku kemalangan ha. jadi kita kena tentukan ha, di mana sepatutnya kita melakukan sesuatu perkara tersebut adakah sesuai perkara tersebut dilakukan di tepi jalan ataupun tidak sesuai ha. ada perkara yang sesuai dilakukan di tepi jalan ada perkara yang tidak sesuai ha. sebagai contoh orang yang mencari rezeki berniaga di tepi jalan Maka memang dia tak boleh nak pisahkan diri dia dengan tepi jalan. Kenapa? Kerana, Kerana dia menegak tepi jalan. Maka dia adalah orang yang paling kena jaga apa yang disebutkan oleh Nabi SAW. Ghadul basar. Kemudian apa nama? Kaful azza. Menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang tidak elok. Kadang-kadang kita menegak-menegak juga. Tapi dalam masa yang sama dan ha, ambil kesempatan. Dalam masa yang sama mata kita tengok perkara-perkara yang tidak elok. Ha, sedangkan kita sedang mencari rezeki. Ha, jadi ingatan kepada kepada kita yang yang banyak duduk tepi jalan maka ini adalah ha, sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana kita kena belajar dan juga kita nak beradab ketika mana kita berada tepi jalan seperti mana yang ditunjukkan ataupun diseru oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalaulah kita boleh jaga hati manusia daripada melakukan sebarang yang menyakiti orang lain sama ada dia berbentuk fizikal ataupun mental maka kita boleh duduk tepi jalan. Ha. Kita boleh duduk tepi jalan. Jadi kalau kita terpaksa duduk juga tepi jalan, ini adalah perkara yang yang kita kena jaga. Okey. Kemudian kata Nabi SAW alaihi wasallam waradussalam iaitu Menjawab salam. Ha. Sebab tu Nabi guna perkataan warudus salam. Kenapa orang yang duduk biasanya akan diberi salam oleh orang yang berjalan. Ha. Orang yang uh, naik kenderaan akan beri salam kepada orang yang berjalan. Ha. Orang yang berjalan akan beri, bagi salam kepada orang yang duduk. Ha. Orang yang muda bagi salam kepada orang yang tua. Ha. Maka orang yang perseorangan bagi salam kepada orang yang ramai, ini ada hadis Nabi SAW, yang mana keadaan-keadaan yang patut, siapa yang patut bagi salam jadi Nabi sebut, sebab kita yang duduk di tepi jalan, maka orang bagi salam kepada kita, bila orang bagi salam, rodus salam, kena jawab salam, apa hukum jawab salam, jadi kita duduk di tepi jalan kena faham hak-hak jalan jadi ada, kalau kita duduk di kampung, semua orang kenal kita ha, Orang angkat tangan Kadang-kadang angkat tangan tu daripada jauh Isyarat dia bagi salam kepada kita Maka kita angkat tangan balik Tanda kita menjawab akan isyarat salam dia Kalau kita dah dekat dengan dia Dia bagi salam Assalamualaikum Kita pun Waalaikumsalam Warahmatullah ha, Dan yang kita buat tak tahu saja ha, Eh dia ni siapa Ada masalah apa ha, Dengan sampai mengundang perkara yang lain pula Oleh kerana kita tidak Tidak menjawab salam Hukum menjawab salam hukum menjawab salam di sisi ulama jumhur ulama adalah sunnah ataupun sunat. Nah ha, sunat ianya bukan wajib sunat jumhur ulama. Namun secara umumnya ramai ulama mengambil pandangan daripada apa yang disebutkan oleh Al Imam An-Nawawi. Qala Imam An-Nawawi rahimahullahu taala fil majmu'ah. Imam Nawawi menyebutkan ya, ha, di dalam majmu'ah Wa amma jawabus salami fardun bil ijma. yaitu menjawab salam ini adalah apa? Fardu. Nah, bagi bagi ijma muslimin. Yaitu para ulama mengatakan hukumnya wajib fardu di sisi apa nama Imam Syafi'i dalam perbahasan usul fiqh maka dianya wajib kan nah, fardun dengan wajib adalah sama. Nah, jadi disebutkan fard iaitu adalah wajib. Maka hukum menjawab salam adalah wajib. Walaupun ada ulama yang mengatakannya mengatakan ianya sunnah. Ha, sunnah. Dan kalau bagi seorang diri, kan, ha, sunnatul ain iaitu sunat kita kita jawab. Kalau orang ramai, maka sunnatul kifayah dan ha, seorang saja jawab dah apa nama merangkumi orang ramai tersebut. Tapi yang lebih baiknya menjawab secara ramai-ramai ataupun setiap orang tu menjawab salam tersebut. Ha, maka kita memberi balik hak kepada orang yang telah uh, mengacukan -me salam kepada kita, uh, memberikan salam kepada kita, maka kita jawab balik kepada dia salam tandanya kita menghormati dengan Doa yang telah didoakan kepada kita dan kita doakan balik kepada. Apa maksud salam ini? Assalamualaikum. Apa maksudnya? Salam sejahtera ke atas kamu. Nann. Salam sejahtera ke atas kamu. Kita menjawab balik Waalaikumsalam. Warahmatullah. Tambah lagi. Nann. Waalaikumsalam. Warahmatullah. Nann. Kita tambah jawab salam kita sebut ke atas apa nama? Ke atas kamu akan kejahteraan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan wabarakatuh dan juga berkat daripada keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kamu. Itu tandanya apa? Tanda kita memberi penghormatan kepada orang yang telah mendoakan kebaikan kepada kita, maka kita memberikan kebaikan ataupun doa kepadanya kembali. Nah. Jadi kita ada tepi jalan, maka bila orang bagi salam, kita jawablah salam tersebut dengan sebaik-baik jawapan dengan penuh senyuman kepada orang yang yang memberi salam tersebut. Kemudian yang keempat, kata Nabi SAW, wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Nah, jadi kata ulama hadis yang menghuraikan akan hadis ini mengatakan wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, hadza huwa syahidu fi hadzal bab. Nah, ini adalah syahid dalam bab ni. Ha dalam bab ni dalam bab duduk tepi jalan hak ni yang paling syahid yang maksud ini yang paling dituntut iaitu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar iaitu apabila kita melihat perkara-perkara ha, yang mungkar maka kita kena tegur. Kan ha, tapi bukan tujuan kita duduk tepi jalan itu hanya untuk tunggu keselapan orang itu hal yang lain. Ha tapi kalau ada benda yang mungkar seperti ada pencolekkan, seperti ada orang yang mencuri ha, maka kita tak boleh duduk diam. Nah Kita nampak ada orang curi beg tangan ha, nah, Kita duduk dia nak biar ke Tak boleh biar. Nah, kita kena jadi orang yang Yang apa nama Nahyu anu mungkar Nah Kita orang yang menegah kemungkaran Dan orang yang amal nah, Mengajak pada kebaikan nah, Eh kita ni dah pukul Apa nama dekat pukul tujuh lebih lah ni Sekejap lagi nak masuk Apa nama Nak masuk maghrib ni Jom kita balik dah kot no? Kita balik Nah kita nak siap sedia nak sembahyang sembahyang maghrib. Nah, jadi ajak orang orang akan akan kebaikan dan menegah orang daripada melakukan kemungkaran. Ha. Kemudian kata guru kita menundukkan pandangan tidak menyakiti orang lain lalu lalang melihat ke arah mereka dengan dan aurat mereka itu yang lebih utama tidak menyakiti dan tidak mendatangkan sebarang kesusahan kepada orang lain seperti meninggikan suara menyempitkan jalan kadang-kadang ha, kita duduk tepi jalan penuh ha, kita ramai-ramai tepi -ramai jalan sampai orang nak lalu tak boleh ha ke atas orang yang lalu, -lalu lalang dan berbalah pula dengan mereka itu perkara yang bukan bukan di, dituntut menjawab salam apabila seorang memberi salam kepadamu maka jawablah ke atasnya yang merupakan fardu kifayah ha, benda yang kita kena kena jawab menyuruh kebaik, kepada kebaikan dan mencegah daripada melakukan kemungkaran iaitu kepada orang yang duduk di jalan hendaklah yang mendatangkan faedah dengan memberi petunjuk kepada yang bertanya. Sebagai contoh orang tanya jalan kita jangan buat tak tahu pula. Kan orang tanya tuan encik di mana saya nak jumpa supermarket 7-Eleven. Kita pun hampir cari sendiri. Jangan macam tu. Kan buat kebaikan. Oh ni mudah saja. Nampak orang tua sedang bawa barang. Kita pun eh mak cik di mana rumah saya tolong hantar dan sebagainya. maka buat benda-benda yang yang baik. Dan menolong orang-orang yang memerlukan. Nah, seperti menolong orang buta melintas. Ha, nampak kita pergi jalan nampak orang buta nak melintas. Memimpin orang yang lemah dan berusia dan menjauhi daripada masam, masuk campur urusan manusia dan rahsia-rahsia mereka serta mengumpat dan menokok tambah cerita. Nah, ini yang disebutkan oleh guru kita di dalam kitabnya al Minah Al-Hilaiyah Fil Adab Islamiyah. Maka kita berhenti setakat tu dulu bagi bab-bab duduk di tepi jalan, moga-moga Allah Subhanahu Wa Ta'ala kalaulah kita ni terpaksa dan uh, terserempak dengan kawan kita kena duduk tepi jalan, maka inilah adat-adat antara adat-adat yang penting. Banyak lagi adat yang lain yang disebutkan oleh kita-kita yang lain, namun ini adalah adat yang yang paling besar yang tersebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita kita ikuti. Moga-moga Allah Subhanahu Taala memilih kita di kalangan orang yang sentiasa menjaga pandangan kita, kemudian orang yang sentiasa tidak melakukan perkara yang menyakiti orang lain, dan orang yang sentiasa menjawab salam, dan orang yang sentiasa uh, menyuruh perkara ke kebaikan dan juga menegah perkara yang kemungkaran Insya Allah Subhanahu Taala. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وهدنا إلى الصراط المستقيم اللهم اجعلنا من أهل الخير اللهم اجعلنا من أهل العلم والأمل اللهم اجعلنا من التوفيق والهداية اللهم اجعلنا من جنتك يا الله يا رحمن يا رحيم يا أكرم الأكرمين يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Subhana rabbil izzati yang baik Allah taala yang kurang dan lemah daripada kebodohan dan kejahilan diri saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.